Assalamualaikum. Hai anak-anak Tunggal, salam agama. Sod berlaku. Waalaikumsalam Allah. Pelatihan pengelasan pada LKP Tunggal Utama Welding tahun 2023.
lah. Jangan nak dari depan dulu. Dia tu undang, lokal you mah. Ya, pek nak. Pek nak buat apa? Kau. Ya, gue apa? Ana dia buka. Nasi apa? Tengok dia kuning ni, hai. Nah. Kak kaju untuk lokok lah. Itu daun. Aneh. Kita suruh dulu lah lepas ah. Nak duduk sini nak. Dia okey tong. Bentuk okey. Ah, hanya balik habisnya awak. 30 je dok ni.